Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Rotoise. Sekali lagi, sekali ini saya nak tunjuk stok baru sampai. Ini adalah Laser Evolution 10. Laser Evo 10 yang baru sampai. Dia ada dua color saja. Ni scale 1, 3, 2. Dia ada color merah dan color kuning sahaja. Saya nak buka satu persatu. Saya nak tengok function dia. So, ini color merah. Color merah dan dia ada color kuning. Ini scale 1, 3, 2. Scale 1, 3, 2. Kita tengok satu persatu. Dua color saja yang sampai, kuning dan merah. Saya buka satu dulu, saya buka kuning dulu. Alright. So ni body dia metal. Body dia metal, semua besi. Pakai rubber tire. Rubber tire 44. So kita tengok depan dia. Okay, nampak sangat detail cun. Okay, tepi dia kita tengok magic kejap lagi. Kita tengok ni tempat buka bateri dia. Ni slot untuk bateri dia, kita buang dulu. So apa yang best kat sini, kalau kita buka pintu dia ada alarm, dan sekali lampu terbuka alarm. Buka pintu kat sini ada alarm lagi, lampu depan belakang menyala. Dan bukan itu saja, bonet depan pun kita boleh buka. Nak tengok enjin, bonet depan boleh buka. Bonet belakang pun kita boleh buka. Wow, bonet belakang pun boleh dibuka. So, bukan pintu depan saja yang boleh buka. Pintu belakang pun kita boleh buka sekali. Pintu belakang pun kita boleh buka dia, nampak? Pintu belakang pun empat-empat pintu boleh dibuka. Tengok interior dalam sangat detail. Interior dalam dia detail tu. Okay, tengok dalam dia sungguh detail. Ada seat bucket lagi. Bucket seat dia pakai. Okay, dia ada dua color, merah dan kuning. Sama juga bawah dia, nampak? Okay, ada pakai bateri. Bateri macam bateri jam ni, dia boleh dapat kat kedai DIY pun boleh dapat. Kedai mana-mana kedai bateri jam pun boleh pakai. So, dia dulu dua color. Merah pun sama function. Kita buang lock dia bateri dulu. Sama function. Buka pintu, ada bunyi alarm. Bonet belakang boleh dibuka. Dan bonet depan pun boleh dibuka. Color merah. Empat-empat pintu boleh buka. Empat-empat pintu pun boleh buka. Okay. Belakang dia. Sungguh detail. Okey, kalau kita nak start kereta ni pun boleh. Kalau nak start kereta ni, just tekan je ke bawah. Dia start. Dia ada bunyi start dan lampu depan belakang pun menyala. Boleh start juga kereta ni. Dua color saja yang sampai kat saya. So cepat-cepat, siapa nak color merah, siapa nak color biru. Siapa nak color merah dan siapa nak color kuning. Ada dua color saja, boleh dapatkan di Rotoise, Shopee Rotoise pun ada. Datang ke kedai terus pun boleh. Okay, terima kasih kerana menonton. Nanti apa-apa lagi stok yang baru sampai, nampak tu stok baru sampai. Nanti apa-apa lagi saya boleh update dalam channel ni. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Kami dari Rotoise. Jangan lupa klik subscribe. Sini ke? Sini kot. Sini. Okey, button nombor merah tu. Button nombor merah kat bawah tu tulis subscribe.